Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa untuk Mingguan Amaz. Jadi mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Xiaomi Redmi Note 4 yang kini diperkasakan oleh chip pemprosesan MediaTek Helio X20. Dari segi spesifikasi, ia membawa perubahan kecil berbanding Redmi Note 3 sebelum ini dengan penawaran bateri 4100mAh bersama antarmuka MIUI 8 yang kini berasaskan Android 6.0 Marshmallow. Canon pula telah memperkenalkan Canon 5D Mark IV dengan sokongan rakaman 4K bersama sensor CMOS 30.4MP. Ia menyokong ISO antara 100 hingga 32,000 di samping turut menawarkan sokongan skrin sentuh, Wi-Fi, NFC dan GPS secara terbina. Pihak Acer pada minggu ini telah melancarkan Predator 17X iaitu komputer riba dengan sistem penyejukan 3 kipas yang mana ditawarkan pada harga RM12,949. Mereka juga turut sama memperkenalkan Predator G1 iaitu desktop dengan grafik Nvidia GTX 1080 yang boleh didapati bermula RM10,999. Pihak Sony dilihat telah mengumumkan PlayStation Now untuk PC yang membolehkan pemain mengakses permainan berasaskan awan. Bersama-sama dengannya, mereka juga turut memperkenalkan DualShock 4 USB wireless adapter yang membolehkan pengguna menyambung controller PlayStation 4 pada PC dan juga Mac. Dalam menambah baik sokongan security, Sony juga turut menambah sokongan pengesahan dua faktor untuk akaun PlayStation Network yang mana memerlukan pin tambahan daripada telefon pengguna sebelum akaun dapat diakses sepenuhnya. Minggu ini, kemas kini Android 7.0 Nougat telah mula diperkenalkan secara rasmi yang mana telah ditawarkan kepada peranti Nexus 6, Nexus 6P, Nexus 5S dan Nexus 9. Bagi pengguna peranti Xiaomi pula, kemas kini MIUI 8 versi global turut ditawarkan pada minggu ini dengan sejumlah fungsi dan antarmuka baru. Bercakap mengenai kemas kini, pihak Huawei dilihat komited untuk menawarkan kemas kini selama 24 bulan kepada peranti di bawah jenama Honor mereka bermula dengan Honor 8 dan Honor 5S. Mereka juga menjanjikan sokongan yang serupa untuk peranti Huawei Siri P dan Siri Mate yang mana lebih lama berbanding peranti Nexus yang mana hanya ditawarkan sokongan kemas kini selama 18 bulan. Pada arena aplikasi, Opera VPN akhirnya telah ditawarkan untuk pengguna Android yang mana membolehkan pengguna mengakses VPN tanpa had secara percuma. Aplikasi Prisma pula kini mampu beroperasi secara offline yang mana merangkumi 16 penuras gambar yang boleh dijalankan tanpa sokongan internet. Bagi pengguna iPhone, kemas kini aplikasi Twitter telah membolehkan anda mengubah kepada tema gelap setelah diperkenalkan pada Twitter di Android sebelum ini. Antara perkara yang hangat diperkatakan minggu ini apabila data daripada WhatsApp akan diintegrasikan bersama ke Facebook seperti nombor telefon. Perkara ini membolehkan Facebook dalam memberikan cadangan rakan dan paparan iklan yang lebih relevan di samping memastikan data tersebut selamat di bawah perkhidmatan mereka. Sebelum menutup tirai Mingguan Amaz minggu ini, GrabCar telah memperluas perkhidmatan mereka ke Melaka dan Kota Kinabalu dalam memudahkan pengguna membuat tempahan sesuatu kenderaan dari satu lokasi ke destinasi yang dituju. Sekian rakaman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!